Mak, orang dah nak gerak ni. Balik balik dengan ni lah, dengan kawan-kawan orang. Bye, Mak. Assalamualaikum. Hello. Hello. Hi. Hi. Ah, tu. Kami. Hey, sorry, bro. Hey, okay. Hey. Hello. Hey, fine. Maaf lambat lah sebab tadi I double check I punya api ke, gas ke, semua. Pintu tinggal, semua tutup dulu baru I keluar. Oh, you guys dah ready belum ni? Dah. Seat belt semua dah pakai dah. Okay, candy. Oh, yeah. Okay. You better put it on. Alright, so jom kita nyanyi lagu. Balik kampung. Balik kampung. Bella, lambat 5 minit je pun. Panas tau tak? Macam ni lah, I rasa I belanja satu lagu lah nak. Kue dah mure, beranikah macam makanlah jangan hanya dipandang. Ketupat rendang, silarin mati. Kawan pernah memasak malam ke pagi. Wajib dan dodol, jangan lupakan. Peninggalan nenek, zaman berzaman. Asyik bersembang. Pakcik dan makcik, hai duit raya lupa nak diberi. Waktu Bella dah senyum. Sikit lah. Aduh. Okay, sambil-sambil tu kan, I nak tanya lah kat korang kan. Macam Yon. Ya. Yeah. You kalau puasa kat raya, apa yang paling suka sekali? Silah makanan dia. Cakap pasal makanan, terutama makanan Melayu. Kalau macam Nandi ni apa pula yang paling suka? Untuk I kan. Selalunya kan tatai raya ni balik rumah. I see this adalah this old couple in my house kan. So biasanya diorang seorang. Because like you know anak dah pergi belajar apa semua. Tapi bila time raya tu, bila anak-anak diorang balik dengan cucu apa semua. You have to see them lah. They look so happy. Ramai so sweet tau, ramai. Diorang ada 5 anak. Cucu sampai like 6 kot. So like happy lah kan. Okay, cool. Tapi kan, untuk Bella lah yang nak tanya you lah kan. Apa yang you buat waktu raya? Mestilah orang nak tahu kan apa yang Bella buat waktu raya. Bella, I pun nak tahu. Waktu raya, wajib makan ketupat pecah susu pekat. What? Macam orang utara. So, ketupat, lemang, cecah susu pekat tu memang sedap lah. Takkan dengar ada lain. Nanti kau datang rumah aku, aku bagi kau try. Yang jauh berkirim salam. Yang dekat berkunjung-kunjungan. Maaf dipinta dan diberi. Semoga ikatan berkekalan abadi. Woi, bukan main kan korang nyanyi kan? Best pun. Kan, tapi kan, nantilah korang nak menang hadiah tak? Nak? Of course lah, nak. Apa yang tak nak hadiah? Yelah. Kalau korang nak hadiah, korang kena join sing along competition anjuran Echo World ni. Macam mana ni? Tadi kita dah nyanyi tu? Ya. Korang join, korang boleh tengok details dia kat bawah ni. Pertandingan Sing Along. Hantarkan video penyertaan Sing Along paling kreatif dan pastikan ada idea muhibah dalam video anda. Mungkin anda akan memenangi hadiah utama berupa voucher percutian bernilai RM10,000 dan hadiah kedua, smartphone Samsung S9 Plus untuk meriahkan hari raya anda. Untuk sertai pertandingan ini, anda hanya perlu ikut cara mudah seperti berikut. Wow, so cool lah. Okay, aku nak masuk seorang. Kita dah ramai-ramai. Masuk bersama. Kami dari Obulan dengan kerjasama Eco World ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Bye! Tapi aku dah jentat lah. Aku dah jentat. Jentat.